Assalamualaikum and good morning YouTube. Okay, so sekarang ni saya berada di Warung Nusantara dekat Pullman. Hari ni last day, kita orang nak kucing, kita orang nak pergi naik Bonio Island lepas tu nak servis motor. And then, we dah main beach petang ni. Suara masih lagi tak ada. So okay, apa-apa nanti saya sambung balik. Jom. Hey, nanti. Tak apa-apa? Ya, yeah, so. Terima kasih. Eh, korang pun tak isi minyak lagi ya? Korang pun tak isi minyak lagi ya? Tak? Belum. Bang, nanti sini ketik motor. Lepas ketik motor tu nak naik ke Bonio tu, ada petrol pump ke? Ya, ada. Sebelum nak naik? Tak. Mana kita isi sebelum nak naik lah? Haa. Eh? Masa-masa pun tak isi minyak? Sekarang pergi ketik tak isi minyak? Terus je? Ini kita bila marshal hari ni bawa persis. Haa. Ada lomba Okay, so sekarang ni saya dah sampai dekat tim motor. Saya nak servis motor saya menggunakan rock pile tu. Ya, jom. So motor ni dicabar oleh Abang Nas kita. Dia kata motor kalau kotor baru motor jantan. So saya tak tahu sama bila saya boleh mampu bertahan untuk tidak cuci motor. Motor dah macam keluar kebun lah motor. So, Tay Motor ni antara dealer Yamaha yang paling besar di Kuching, kalau saya tak silap lah. Ha? Tay Motor. Jam, baik. Oh, cantik baju limited edition tu. Dah tak ada dah baju ni. Lama gila tu. J. Rosli, ada spare rantai tak bawa? Rantai tak bawa, bang. Mana Joey pegang rantai aku? Yo, assalamualaikum warahmatullahi. Boleh? Apa khabar? Rekod, bang. Tengah rekod ni? Jom. Boleh, jom. Dah buang dah? Belum? Oh, belum. Okey. Tengok minyak hitam tak hitam. Hitam legam sikit pula tu. Sikit je kan? Sikit saja. Yalah, motor dah modified macam ni lah bang. Ni 65 bang. 65 fully umang. Dah 1000 lebih dah terlewat. Lewat nak servis. Yang filter ni abang cuci dengan petrol bang? Ya. Dia boleh pakai balik.
nak tengok ada besi tak ada besi. Kadang-kadang dia punya ke apa pesan besi tu lah. Ya. Kalau baru pasang mau dia. Ya. Dia minta dah lama okey kan? Baru jalan 2000 lebih bang. Baru sikit dah. Baru sikit. Right. Yeah.